Salam korang. Jadi dalam video ni kita nak review salah satu produk kami iaitu BBQ Seasoning Smoked Peppery. Smoked Peppery mempunyai rasa pedas lada hitam, sangat beraroma dan rasa yang smoky. Smoked Peppery dihasilkan 100% asli dan tiada campuran bahan MSG tau. Untuk satu pack seasoning ni, ia boleh digunakan sehingga 1 kg daging. Jadinya, ia sesuai digunakan untuk buat menu barbecue dan grill untuk dijadikan perapan ayam, daging, kambing ataupun ikan. Selain itu, dia boleh dijadikan sebagai perencah dalam makanan. Okey, buat masa ni, kami hanya ada satu variasi berat iaitu 100 gram. Pembungkusan kami lebih kepada penjimatan ruang di dapur. Kami menggunakan fungsi ziplock untuk mudah digunakan semula, mudah simpan dan membuatkan rempah kekal lebih lama. Jadi, jangan lupa add to cart produk ni ya. Happy cooking. Jumpa lagi. Bye. Korang kalau tengah cari spices, herbs atau seasoning, boleh beli je online di kayufood.com. Ada banyak promosi tau di website kami. Ha, jomlah order di kayufood.com sekarang.